Hai semua kawan-kawan, saya Velar. Hari ini saya akan tunjuk cara pasang Forge untuk Minecraft. Untuk ini, buka pelayar web. Ya, saya tak perlukan ini lagi. Type carian Forge Minecraft. Klik pada tab pertama. Di sini Anda perlu pilih versi yang Anda mahu untuk Forge. Saya contohnya mahu untuk versi 1.2.1.10. Jom, tekan Installer, tunggu 5 saat. Dan muat turun akan bermula. Klik skip dan muat turun bermula. Kemudian, buka file ini. Klik OK. Forge kita terus dipasang. Ya. Ia sedang berjalan. Tunggu pemasangan, saya akan kembali selepas siap. Ia sudah dipasang. Sekarang buka Minecraft Launcher. Selepas masuk Launcher, Anda boleh pilih Forge 1.1.1 yang baru dipasang dan main. Itu sahaja. Ini Velar bersama Anda. Selamat tinggal semua.